Wey kamu ni anu ah, anu Kan Bersusah payah dulu Tun Dr. Mahathir Dengan Allah, Allah Yarham Tun Daim tu dulu Menaikkan nama negara ha? Ketika lebih-lebih lagi ketika Apa negara-negara ASEAN ni mengalami krisis ekonomi Tu perkara besar tu Yang mereka menghadapi Tanpa campur tangan IMF Tanpa tang campur tangan Barat Aduh lawak lah mamat ni Dia claim pula Tun Daim dengan Tun Mahathir Yang tolong Malaysia Susah payah naikkan Malaysia Okey Cerita sedih tadi sedih orang Melayu, orang Islam, orang oh, orang Islam, oh Islam tu bunga, Islam tu Islam ini. Padahal dia nak bantu Islam pun dia tak maulah. Dia nak bantu Melayu Islam pun dia tak maulah orang tua ni. Eh? Pun dia tak mau, dia hanya nak gunakan nama bangsa sahaja. Sehingga kalau hampa ingat dia pernah keluarkan kenyataan. Kalau Atuk Saka ni dia pernah keluarkan satu kenyataan. Bila saya tak jadi Perdana Menteri, orang Melayu semakin miskin. Cuba tengok. Oh sebab hang jadi PM orang, -orang Melayu kita kaya-kaya. Ataupun anak-anak cucu hang kroni hang jadi kaya-kaya. Ha? Ada seorang budak ni ada keluarkan satu kenyataan disebabkan Anwar. Ini semua salah Anwar. Bi dulu Mahathir Daim dah buat negara kita bagi cantik dah, bagus dah. Kan? Bagus gila-gila dah waktu Mahathir dan Daim jadi apa kerajaan. Bila dapatkan Anwar rosak habis budak ni kata. Kita dengar. Oh, Anuar, Anuar. Kan bersusah kan apa, apa ni? Terkejang kejang dah boleh harum nama negara katanya. Ha, mamak ni claim Mahadi yang terbaik. Ha, sebagai video yang terakhir geng eh. Wei kamu ni Anuar Anuar. Kan bersusah payah dulu tu Dr Mahadi dengan Allahyarham Allah, Tuan Daim tu dulu menaikkan nama negara. Ha, ketika lebih-lebih lagi ketika apa negara-negara Asia yang mengalami krisis ekonomi. Tu perkara besar tu yang mereka menghadapi tanpa campur tangan IMF, tanpa campur tangan barat. Aduh Ha, kepala hotak budak ni. Aku geram sungguh lah. Kepala hotak takkan hang. Ni kalau orang macam ni. Papa Gomor cukup seronok. Dia cukup suka punya orang macam ni. Tun Dr. Mahathir Abdul Hadi Awang Muhyiddin Yassin cukup syok punya. Kan? Dia yakinkan, dia bercakap dengan penuh yakin gunakan IMF, gunakan itu, gunakan ini untuk nak burukkan, untuk nak kenakan balik dekat atas kepala Anwar Ibrahim. Ni kita nak semang ni simple je. Daripada zaman Tun Abdul Rahman, Tun Razak, Husin On, turun Ismail, lepas tu turun Mahathir, turun-turun Najib, Mahathir, Muhyiddin, Mahathir, Anwar. Kenapa? Kita ambil satu je. Kenapa dulu tak ada defisit? Sekarang dah ada defisit. Sampai Anwar nak jadi PM, defisit. Dulu satu US dollar, eh, satu Singapura dollar bersamaan Singgit Malaysia. Dan satu Brunei dollar. Kenapa Anwar ambil jadi Perdana Menteri satu US dollar bersamaan RM apa lebih Kenapa zaman Anwar angkat sumpah tu RM 4.76 sen 1 US dollar Sedangkan Anwar tak jadi PM. Hang kata zaman Najib hebat. Kenapa zaman Najib daripada kalau tak silap aku RM 2 lebih dengan, dengan 1 US dollar, 1 US dollar RM 2 lebih. Kenapa bila Najib tumbang 1 US dollar dah dekat RM 4. Hang nak kata Mahathir hebat, Mahathir bagus 22 bulan apa segala macam. Kan? Kenapa waktu Mahathir ambil tiga ringgit, le lebih kurang tiga ringgit lapan, kenapa sebelum Mahathir letak jawatan, kita dah pakai ringgit lebih lah. Nah ha? Zaman Mahathir e, zaman Muhyiddin, kenapa ringgit makin teruk? Kalau mereka ni bagui ringgit makin kukuh. Anwar jadi PM, Anwar baru istihad dia sebagai Perdana Menteri, kan? Apa, SPR ataupun Istana Umum Anwar sebagai Perdana Menteri, Wang Malaysia kukuh 30 sen. 30 sen. Dekat 30 sen mata wang kita kukuh. Baru umum. Ha. Dan Dia ambil. Mata jatuh sampai RM4.78. Paling teruk dalam sejarah Malaysia. Kan sekarang dah RM4.17 ni. Semalam, semalam hari ni. RM4.17. Anwar ambil waktu tu Ma'in waktu Ma'in dah kalah apa semua Anwar angkat semua daripada RM4.7 turun RM4.6 kan? turun RM4.5 naik balik RM4.7 80 sen. Sekarang RM4.17 sen. 1 US Dollar. Yang mana? Yang mana teruk? Yang mana duk tak teruk ni? Nak bakpi ni? Pening kan aku. Hei kamu ni Anwar. Anwar. Kan? Bersusah payah dulu tu Dr. Mahathir. Dengan Allah, Allah Ya Rahman Tundaim tu dulu. Menaikkan nama negara. Ha? Ketika lebih-lebih lagi ketika apa negara-negara ASEAN ni mengalami krisis ekonomi. Tu perkara besar tu yang mereka menghadapi tanpa campur tangan IMF. Campur, campur tangan Barat. Aduh, lawak lah mamat ni dia claim pula Tun Daim dengan Tun Mahathir yang tolong Malaysia susah payah naik ke Malaysia. Okey lah, kita tengok fakta sikit. Aku malah nak cerita berdasarkan persepsi. Sebab kita tahu, politik dalam Malaysia ni agak kotor. Sebab kita panggil sebagai propaganda. Kita nak menangkan bos kita tu, kita akan cari salah lawan kita. Benda tu normal dalam politik. Tapi aku tak suka sembang macam tu. Aku suka ambil daripada fakta. Kalau kita lihat dekat sini, Anwar jadi penteri sejak awal tahun 1990-an. Dan kita pun tahu ada berlaku krisis antara Mahathir dengan Anwar Ibrahim pada tahun 1998 dan Anwar dipenjarakan pada 1998 maknanya dipecat lah jadi selepas daripada itu korang boleh tengok dekat sini defisit negara kita makin merudum jadi aku nak tanya balik dengan Mamat yang claim Tun Daim dan Tun Mahathir susah payah jaga Malaysia ni kenapa time korang jaga teruk sangat defisit Malaysia betul ke korang yang jaga ramai yang claim oh Tun Mahathir buat KLCC Tun Mahathir buat KL Tower tapi kau tahu tak dia buat KL Tower KLCC Putrajaya semua tu di zaman bila zaman semasa Anwar Ibrahim menjadi menteri kewangan apa tugas menteri kewangan tugas menteri kewangan ni dia menjaga kewangan negara. Kalau negara rugi defisit terus macam mana nak buat projek mega? That's why kalau tengok dekat sini juga semasa Anwar perintah sebagai menteri kewangan, kewangan negara kita adalah surplus. Apa maksud surplus? Surplus ni bila mana kita ada lebihan duit setiap tahun. Tak perlu kita buat hutang pun tak apa sebab kita ada lebihan duit. Itu masuk surplus. Jadi, kalau kau tengok antara Tun Dr Mahathir, aku lebih respect Pak Lah sebab bila Pak Lah take over je daripada Tun Dr, kita boleh nampak defisit makin cantik. Tapi malangnya ada yang dengki dengan Pak Lah. Aku tak tahulah siapa yang saya hati-hati sangat dengan dia. Dengar kata daripada UMNO juga pada waktu itu. Akhirnya Pak Lah letak jawatan naik Najib. okeylah lah Najib pun buat cantik apa semua. And then ada orang bekas UMNO, dia join dalam Pakatan Harapan nak jatuhkan Najib. Akhirnya Najib pun jatuh. And then bermulalah era teruk dalam negara Malaysia. Alhamdulillah hari ini Anwar ambil alih. Sejak 2022 kita boleh nampak defisit negara kita 5.5%. Agak tinggi juga. Yang paling best tu, dia turunkan. Jadi 5% turun lagi jadi 4.4, 4.1 dan 2026 akan jadi 3.5% ha, macam tu cara nak tengok macam mana nak jaga negara faham tak? cakap pasal jual negara kepada barat Amerika dan sebagainya kau perasan tak pada tahun 2002 kalau tak silap aku ada seorang Perdana Menteri yang mamak ni agung-agungkan sangat ada tular satu gambar dia jumpa Presiden Amerika pada ketika itu George W. Bush jadi sebelum tu aku nak bagi tahulah perang antara Israel dan Palestin adalah sejak 1948 jadi apa kepentingan Tun Dr. Mahathir pada waktu itu sanggup laburkan duit untuk melobi berjumpa dengan Presiden Amerika Amerika di saat Malaysia tengah defisit teruk. Ada plan untuk perangkap Pak Lah ke tu? Bila? Eh, jenis tu, jenis orang macam ni, payah kita dia. Oh, bangang-bangang kita -bangang dia. Dia tak tahu mungkin jenis orang data, fakta mungkin mungkin dia tak boleh percaya dia hanya bawa dia hanya percaya macam Hisham Jalil lah ni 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 ni, ni. satu video Hisham Jalil aku tunjukkan bersama dengan hampa Hisham Jalil. Hisham Jalil dulu dan kini. Dulu dan kini. Apa sini bukan ulama betul. Okey, ini termasuk sekali lah dengan dengan Tun Dr Mahathir dan juga Papa Gomo GG pembangkang hari ini. Yang ulama ada dalam pas. Ini bukan ulama betul. Ini bukan ulama. Ini alamak. Tuan Ibrahim eh? kita dia kata Isyam Jalil kena fokus akhirat Saya cakap macam ni Tuan Ibrahim, betul kita kena fokus akhirat Tetapi kita tak boleh abaikan dunia ini sebab dunia ini adalah jambatan ke akhirat Kalau kita isu air pun tak boleh selesai Orang minum air kotor Kan kata oh tak apa, tak apa, semua oh, tak apa Tak boleh macam tu Kalau waktu tu kita boleh empat di dunia Yang ulama' ada dalam pas Ini bukan ulama' betul Pas ini bukan ulama' betul Bukan ulama' betul Ini bukan ulama' kita pernah semayang dua masjid ini, ini, ini masjid amno ini masjid pas ini masjid kapre masjid kapre masjid kapre sebab itu mereka ini bukan ulama betul dia kena tentang mereka mereka mimpi ini dulu. Ya, lepas selepas dia pecat kerja tertinggal UMNO Pecat Isyam Jalil, selepas dia pecat dari UMNO Apa yang berlaku? Kenapa PAS perlu jadi Perdana Menteri? Sebab Saya juga perjuangkan penyatuan orang-orang Melayu Tuan-tuan saya lihat kalau PAS jadi Perdana Menteri dan memimpin negara ini maka penyatuan ummah itu lebih mudah dicapai, betul? Kalau ditakdirkan saya masuk parti politik, saya rasa kebarangkalian ni Pak PAS lah kot. Eh? Ha? Ha. Ya, Isam Jalil seorang wala'un. Isam Jalil seorang wala'un. Ha, wala'un. Isam Jalil jadi wala'un. Ha, aku dekat kawan-kawan ku, dekat abang rupa aku pengen. Hang, nak jadi macam... Macam walang un dekat dalam TikTok tu kan. Ha? Kan? setakat, so, setakat isu yang apa bangkitkan. Pada aku setakat ni ya, semua ada jawapan. Semua ada jawapan. Pada aku tak ada, apa tak ada, tak ada masalah. Kan? Soal perjanjian ke bla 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 semua walaupun ada berbeza pandangan daripada Ustaz Rafizi lah uh, ataupun daripada Hasan Karim ke daripada pimpinan-pimpinan hak lain ni. And, uh, ada, ada jawapan. Ada, Jaffro boleh jawab, itu boleh jawab, apa semua, walaupun buat perbandingan dengan Cambodia, dengan Malaysia, apa semua, ada aja jawapan yang pimpinan boleh jawab. Dan eh, tapi, tak apalah. Tapi inilah, puak-puak pas, dia mainkan sesuatu naratif apa-apa pun, apa -apa. semua ada jawapan. Baru ni ada orang tanya aku, dekat apa, tempat aku duk buat kerja, ada seorang tu, owner rumah dia cakap, oh pasal perjanjian baru ni. Abang, uh, masuk ke dalam YouTube parlimen, Han? dengar jawapan Anwar Ibrahim ataupun masuk search Jason update tengah jawapan Anwar Ibrahim dengar dengar ada aku duk naik tangga dekat mana kawan tu tengok apa semua oh, tanya pasal perjanjian Anwar dah jawab pergi tengok dia dalam apa sidang parlimen kan ada juga yang mana duk pali-pali pali-pali kan -pali, pali -pali, ya, normal kan okay, macam cerita. dia kata oh ni apa semua kita gadai apa semua pergi masuk TikTok hang pergi cari hang tak perlu tanya aku ha? sebab aku kalau depan-depan ni aku kurang sembang politik jarang sangat kan jadi sebab kita ada media-media media-media sosial setiap naratif yang dimainkan semua setiap tuduhan ni apa orang kata apa setiap tuduhan yang hak yang dituduh kepada Anwar Ibrahim ke kerajaan semua ada jawapan setakat ni Pak, ha? okey lah apa lah apa semua kalau ada bukti bawa pergi report SPRM ha, Farhash tu kalau hangpa nak main dia boleh main pasal apa Sabah tu hak yang dia dapat tanah tu untuk apa untuk melombong Apa? kes tu saja kan yang oh tiba-tiba Sabah okay, eh, eh tak ada ah tak ada ah kan tiba-tiba Sabah keluarkan ada pula ada surat pula itu pula ah ha, sebab tu ada berbeza pandangan oh bukti dah cukup siasatlah ah ha, di perasaan SPRM lain pula oh kami dah siasat oh, perlu tutup buku buat-buat pembangkang ni seronok dia mainkan naratif dia buat tuduhan dia mainkan dia buat sangkaan-sangkaan jahat kan sebab apa Anwar dan kerajaan Madani kekal menjadi kerajaan. Itulah. Isyam Jalil ni pula kan, aku pun mm, tak tahulah kan orang manusia sebab Isyam Jalil, dia dah tak ada tempat dah. Papa Gomor lah. Cuba apa fikir orang macam Papa Gomor. Amno dah terajang dah. Dia duduk lawan Anwar lama. Tiba-tiba dia nak masuk ke dalam PKR mustahil. Dia nak masuk dalam amanah pun mustahil. Dia nak masuk dalam DAP lagi mustahil. Tiba-tiba ada Atuk Saka Kerala ni. Kan? bolehlah berdempe tahu tau, -tau berdempe-berdempe dah Ha, kalau dapat duit, untung. Ha, bila ada orang cakap, dapat duit, ada orang bagi duit pula. Ada orang kata, okay, hang buat macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Huh, lagi semangat, sayang akan cinta dekat Atuk Saka Kerala. Ha. Aku dah lama ikut YouTube, FB, TikTok, Sadar Solihin. Hingga saat ini. Terima kasih, Muhammad Fahmi. Ah, ha, terima kasih. Dekat TikTok. Ha, okay, alright. Kan? Terima kasih. Tak mustahil kalau hadiah awang jadi PM. Tuan akan apa binasakan juga. Ramai dah PM yang kena game. Dengan Tuan, dengan PM pun kenalah. Ha, padam kan. Dah tapi sebab kan. Pada aku Mahathir ni, dia contohlah. Okay, bila dia letak jawatan, dia serah dekat Pak Lah. Siapa-siapa yang dengar cakap Mahathir. Yang bagi keistimewaan dekat Mahathir dan juga anak-anak Mahathir. Mahdi akan sayang. Paklah tu disebabkan Paklah batalkan projek-projek yang diharapkan oleh Mahdi tu yang Mahdi lawan Paklah. Kan? Lepas tu pula main di kepada Najib pula. Pasal dia tengok Najib ni kan mula menyekat projek dekat anak-anak dia. Mula tu tak bagi dekat anak-anak dia. Mula tak apa mula aa uh, tidak mengkayakan anak-anak dia. Dia mula menentang Najib. Sehingga Najib tarik tau bodyguard dekat Mahdi. Sampai ha, Najib punya bengal dia tarik bodyguard Dua orang dekat Mahathir tu Jadi Mahathir pergi ke mana-mana Driver tak ada, bodyguard pun tak ada lah Dua benda keistimewaan Bekas Perdana Menteri Najib tarik ha, Sekarang dah Sekarang semua bekas Perdana Menteri semua dah dapat apa Muhyiddin ada dua orang Lepas tu Ismail, Ismail Sabri pun ada Tapi Ismail Sabri aku tak pernah perasan Tapi yang Muhyiddin ni aku perasan lah. ada dua orang duk follow dah, follow dah, follow dah kan Sehingga tara tu Najib buat, tu yang dia dendam dengan Najib. Oh, eh, lelah sekarang ni dia pun tak ada langsung bersuara soal 1MBB. Eh, dia tak ada langsung bersuara apa-apa berkaitan 1MBB. Tapi dia perset pada harapan pimpinan-pimpinan fikir, pimpinan, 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 pimpinan. masih lagi bersuara soal 1MBB ni. Itulah puak-puak ni. Eh, jenis nakkan kuasa, nakkan kenikmatan dunia, nakkan itu, nakkan ni. Itu saja puak-puak ni. Alright.